Jadi dulu Queensland, kerajaan yang ditubuhkan di atas asas fitnah tidak akan lama. Memang betul. Tak sampai pun 2 tahun, 22 bulan dulu Queensland, mereka bergaduh sesama sendiri. Mereka bergaduh sampai banyak yang Perdana Menteri telah meletakkan jawatan. Maka terbubarlah kerajaan Pakatan Harapan dan kita terpaksa menyelamatkan negara. Kerana kerajaan terbubar, maka kita perlu tubuhkan kerajaan baru. Dalam proses demokrasi tentu puasnya tidak timbul soal yang mengatakan bahawa kerajaan tersebut kerajaan pintu belakang ke tidak. Kerana kerajaan Pakatan Harapan dia telah membubarkan kerajaan Mengkesi. Bila Perdana Menteri meletakkan jawatan, bermakna kerajaan dia memang terbubar dengan sendiri. Kerana Perdana Menteri lah yang menubuhkan kerajaan kabinet dia. Bila dia meletakkan jawatan, maka terbubarlah dia punya kerajaan. Maka kerajaan mesti ditubuhkan kerajaan baru. Maka yang dulu yang Maha Mulia yang Tuan Agong telah pun minta semua parti-parti, pemimpin parti, supaya siapa yang boleh mendapat mandat daripada ahli-ahli parlimen melebihi 112 kerusi, maka itulah parti ataupun pemimpin yang akan diberikan mandat menubuhkan kerajaan baru. Maka itu sebab Tan Sri Mahyuddin telah dapat mengumpulkan ahli-ahli parlimen di mana UMNO, PAS, Bersatu dan juga sebahagian daripada PKR telah pun bersama-sama dapat menubuhkan kerajaan cukup kerusi pada ketika itu. Maka tubuhlah kerusi. Tidak tumbul katakan bahawa kerajaan tumbuh atap pun tidak. Ini negara yang mengamalkan demokrasi. Kalau di Sabah, dia boleh terima. Di Sabah, bangsa dia cakapkan pada pilihan raya ke-14. Di Sabah, kita cukup kerusi. Tan Sri Musa Aman telah pun minta angkat sumpah, telah angkat sumpah. Tetapi mereka membeli pula ahli-ahli Dewan Pendengar Negeri. Banyak yang lompat, Alun kata tadi, melompat sana melompat sana. Tapi kalau dia buat tak apa. Kalau orang lain buat, itu tak betul. Ini semua dia katakan rasuah macam-macam. Itulah dia jenis parti yang telah pun kita beri kepercayaan selama 2 tahun tentu Puan Sekalian. 2 tahun kita ataupun tak sampai 2 tahun, 22 bulan kita beri kepercayaan. Kerana kita menjangkakan, kerana rakyat menjangkakan bahawa inilah kerajaan yang boleh diharapkan. Kerana mereka bercakap seolah-olah mereka boleh turunkan bulan ke bumi. Mereka boleh berjanji apa saja. Mereka cakap bahawa kerajaan bangsa nasional itu tak betul, ini tak betul, macam-macam. Tetapi akhirnya bila diberikan mandat untuk mentadbir negara, jelas mereka gagal. Dan kerajaan Pakatan Harapan termasuk kerajaan warisan Pakatan Harapan di Sabah adalah merupakan kerajaan yang gagal. Tidak boleh mengurus negara.